Apa khabar semua? Harap sihat-sihat semua. Assalamualaikum. Hari ini kita belajar bagaimana merakam layar monitor komputer menggunakan Microsoft PowerPoint 2016 ke atas. Okey, mula-mula kita membuka dokumen kosong PPT dengan memilih gambar ini. Klik pada gambar, kemudian pada menu atas ni pilih insert, kemudian pilih screen recording. Kemudian sebelum kita pilih pilihan select area, pastikan kotak audio dan record pointer dipilih. Area yang berkotak merah adalah kawasan yang dipilih untuk dirakam, termasuk pergerakan pointer tertikus. Tekan butang rekod berbentuk bulat dan merah itu untuk memulakan rakaman pada area yang dipilih. Rakaman bermula, dan saya gerakkan pointer untuk tunjukkan bahawa pointer juga turut dirakam nanti. Gerakkan pointer ke menu rakaman di atas akan muncul, dan pilih butang petak untuk tamatkannya. Rakaman akan muncul di dokumen persembahan PowerPoint. Tekan butang play untuk mainkannya. So, counter akan kira. Nampak gerakan mouse saya tengah rakam. Kemudian selepas itu kita boleh stop rakaman, pause ataupun stop. Okey, tekan stop. So automatik dia akan rakaman yang dibuat boleh disimpan format PPTX dan juga boleh diekspor sebagai format MP4. Ikut langkah-langkah berikut. Export, create a video, save as type, format MP4. Contohnya kita namakannya dokumen ini test MP4. Begitu juga jika kita simpankannya sebagai PPTX. Hanya simpankannya sahaja seperti yang biasa kita buat.